Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Okay, kali ini saya nak kongsikan bagaimana cara untuk kita print. Okay, daripada apps Grab Merchant lah. Kalau anda berniaga menggunakan Grab ataupun mana-mana apps yang tak boleh direct print. Contoh macam Foodpanda kan, kita boleh print direct daripada device kan. Tapi bila kita guna GrabFood atau Bike Rider, kat sini ada Bike Rider atau Tapau Food, dia tak boleh direct print daripada, dia tak bagi device. So kita kena beli printer itu. So ni printer yang saya ada. So boleh dapatkan printer macam ni. Dia pakai Bluetooth eh. Dia connect dengan phone guna Bluetooth. So cari dia kat Shopee, ada berlambak kat situ, Bluetooth printer. Okay, harga sekitar dalam RM100, RM90 hingga RM100. So bila anda dah beli benda ni, okay, dah dapat connect. So selepas itu anda kena cari apps ni. Ni RAWBT, RAWBT, apps tu. Install apps tu. Dan sekejap eh. Okay, dalam apps ni okay, so ni connection dia pakai Bluetooth. Cari printer, connect ke printer yang anda ni. So ni printer saya, Ristek. Dan advanced setting, remove header and footer. Saya klik kat sini, tidak akan ada. Okay, how to print image eh? Saya ambil black and white lah, supaya dia tak, supaya lebih clean printing dia, supaya lebih clean. Okay, bila anda dah settle setting dekat RAWBT ni, okay, itu sekali je setting, tak just biar je apps tu, tak payah buka dah lepas tu. So let's say lah anda dah dapat order dengan Grab. So let's say ni order yang tadi. Okay, ni order 355 ni lah. So ni order. So anda perlu print screen. Okay, bila anda print screen dan okay, print screen dan tekan send. Okay, send. Okay, anda cari dekat sini printer tu. Ni RAWBT button ni. Ya, yeah, so dia terus print. Okey, dia akan keluar macam ni lah. Dia akan keluar ni, dia punya order number dan juga apa order dia dengan total. So receipt ni sama ada anda boleh simpan atau anda lekatkan pada order customer anda untuk tujuan rujukan. So itu saja, harap perkongsian saya ini berguna. Selamat mencuba. Bye.